كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد. إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد. إنه ليث البرايا ثابت يمتطي العز بعزم من حديد. إنه ليث البرايا ثابت يمتطي العز بعزم من حديد، يمتطي العز بعزم من حديد. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di ruangan Facebook Masjid Kampung Siglap pada pagi ini? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Jadi hari ni cuaca kita mendung. Mendung ke hujan? Hujan. Bukan mendung. Dapur pun gelap eh. Dapur dah gelap. Lupa nak buka ni. Buka lampu kan. Nampak macam malam je. Kuliahnya siang tapi nampak macam malam. Kerana cuaca kita pada pagi ini cuaca yang sangat enak.
terus berada di atas katil lah. Tapi masya-Allah tabarakallah, kita tetap berjuang berada di hadapan skrin untuk meneruskan pengajian pada pagi ini. Boleh saya lihat siapa yang bersama dengan kita pada pagi ini? Yang pertama sekali di situ, kita ada Ummi Salihah. Assalamualaikum Ustazah, Masjid Siglap dan sahabat-sahabat kuliah yang dirahmati dan dikasihi Allah. Barakallahu fiik Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Umi Salihah. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Kita juga ada Ana Nur di situ. Assalamualaikum. Selamat pagi Ustazah. Selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi Ana. Selamat pagi dan saudari-saudari semua. Okey, saudari-saudari semua. Ada puan-puan puan-puan dan saudari-saudari. Baik, kita ada siapa lagi? Okey, Adiratna Syams di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Sakinah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Admin dan semua jemaah yang hadir. Sebagaimana biasanya juga kita ada Zahira. Okey, Zahira. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Zahira. Admin dan semua. Selamat pagi. Selamat pagi. Okey. Kita ada Kak Nurbaini kita. Assalamualaikum Ustazah, Dr. Sakinah Sabtu dan sahabat online. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, Kak Nur kita hari ni macam lambat dia masuk. Selalunya dia berada di komen yang pertama. Hari ni komen yang kedua terakhir di situ. Assalamualaikum Ustazah dan Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Nur. Terima kasih kerana usaha juga berada di hadapan skrin pada pagi ini. Dan juga Kak Zah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Kak Aisyah tak ada ya pagi ni? Belum masuk? Okey, tak mengapa. Tanpa membuang masa lagi, muslimah yang saya kasihi semuanya, pada pagi ini, oh baru dia masuk, masya-Allah, Kak Aisyah kita. Assalamualaikum Ustazah dan jemaah sekalian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kak Aisyah. Terima kasih kerana dengan kita pagi ini. Sorry ya Kak Aisyah, mungkin lambat di situ kan. Saya sebut nama tu keluar. Okey baik. Hari ini muka surat berapa? Di topik yang keberapa? Boleh sila letakkan di ruangan komen. Moga Ustazah ceria walaupun hari ini mendung. Ustazah tak cukup ceria ke? Dah tudung gold ni. Tudung dah warna gold lah, dah warna diraja masya-Allah. Okey, moga Ustazah ceria walaupun hari ini mendung. Insya-Allah, alhamdulillah. Okey baik. Muka surat berapa kita hari ini? Cik Salimah tak ada ya? Kita nak masuk topik baru kita. Hari tu perbincangan yang A dah selesai ya? Ustazah dah selesaikan perbincangan A. Jadi pagi ni Ustazah nak masuk perbincangan B. Perbincangan B, muka surat berapa? Page 341, point B, bisikan jiwa. Semuanya sama ya? Okey. Kita Kak Aisyah, Ana, Zahira, Kak Zah. Point B, muka surat 341. Jadi muka suratnya sama di situ. Okey, muka surat 341, poin kita poin B. Tapi sebagaimana biasanya, Ustazah muka suratnya berbeza. Ustazah muka surat 353. Jadi, macam biasa jugalah ya. Kita ada dua muka surat di situ. Sesiapa yang sama muka suratnya dengan Ustazah, boleh buka muka surat 353. Tetapi yang memiliki cetakan yang lebih updated lah, lebih baru di situ muka suratnya 341. Jadi kita yang penting berada di poin kita yang B, bisikan jiwa, salah satu pintu kemaksiatan. Okey, bisikan jiwa, salah satu pintu kemaksiatan. Baik, kita lihat renggan kita yang pertama. Kita baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun bisikan jiwa, permasalahannya lebih rumit kerana ia merupakan pintu pembuka kebaikan dan keburukan. Maknanya, Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah ingin beritahu kepada kita, bisikan jiwa ini isunya lebih rumit jika ingin dibandingkan dengan isu kita yang pertama yang telah kita bincangkan, iaitu pintu pandangan mata. Kan pintu-pintu dosa dan maksiat yang A kita bincangkan kemarin ialah
berkaitan dengan pintu pandangan mata. Sekarang, pintu dosa dan maksiat yang kedua ialah bisikan jiwa. Jadi, pintu bisikan jiwa ini ia adalah isu yang agak rumit kerana ia boleh bawa kita kepada dua keadaan. Okey, pintu bisikan jiwa boleh menjadi pintu pembuka kebaikan dan ia juga boleh menjadi pintu membuka keburukan. Jadi sebab itu dia kata begini, bisikan jiwa akan melahirkan keinginan dan tekad. Jadi kalau kita ada bisikan jiwa yang banyak bisikan jiwa ni biasanya dia sesuatu yang kita bisikkan dalam hati kita, yang kita ucapkan dalam hati, yang ia tidak dizahirkan, tidak disebutkan kepada orang ramai, dan orang pun tidak tahu apa yang ada dalam hati kita, dia begitu. Dia adalah kata-kata, bisikan-bisikan yang ada dalam jiwa kita. Tetapi bisikan jiwa ini ia adalah sesuatu yang sangat sukar untuk dikawal sehingga jika ia menjadi perkara yang baik kan, ia akan bawa kita kepada kebaikan. Tetapi kalau bisikan jiwa itu adalah bisikan jiwa yang tidak baik, maka bisikan jiwa ini akan bawa kita kepada kebinasaan. Dan bisikan jiwa ni nampak macam simple, nampak macam tidak ada apa-apa, tetapi pengaruhnya sangat kuat. Kerana bila ia sudah merubah menjadi keinginan dan tekad, kita akan melaksanakan apa yang terdetik, apa yang kita bisikkan dalam jiwa itu. Maka sebab tu di sini kita ada 3 situasi yang diberitahu kepada kita. Apa yang akan berlaku kepada seseorang jika sekiranya bisikan jiwa itu tidak mampu untuk dikendalikan, tidak mampu untuk dikalahkan dan jika dia meremehkan bisikan jiwa tersebut. Jadi di sini diterangkan kepada kita oleh sebab itu. Sesiapa yang menjaga bisikan jiwanya, nescaya mampu mengendalikan diri dan mengekang hawa nafsunya. Jadi, kalau kita sebagai seorang muslimah ini, kita mampu untuk menjaga bisikan jiwa kita. Bermakna kita juga mampu untuk mengendalikan dan mengekang nafsu syahwat kita. Jadi kalau ada bisikan-bisikan ataupun terdetik untuk buat perkara yang jahat, untuk buat perkara-perkara dosa, maksiat kan, dan kita mampu untuk menjaga. Maksudnya ada, perasaan nak buat jahat tu ada, tapi kita mampu untuk menolak. Bermakna di sini kita mampu mengendalikan diri. Kita mampu untuk mengekang nafsu syahwat kita agar tidak menjadikan ia sebagai satu tekad dan keinginan sehingga ia menjadi tindakan dan perbuatan kita. Baik, di sini maknanya kita mampu mengendalikan bila berada pada yang pertama. Baik, yang kedua, kata gini, sebaliknya, siapa yang dikalahkan oleh bisikan jiwanya, pasti akan tunduk kepada jiwa dan hawa nafsunya. Tetapi jika kita tak menjadi orang yang berada di peringkat yang pertama itu, iaitu tidak mampu untuk mengawal, tak mampu untuk mengendalikan, dan bahkan kita kata tak mampu nak jagalah apa yang kita terdetik, apa yang kita rasa kita nak buat, kita terus buat ataupun kita dah tak kisah dah. Kan apa nak jadilah begitu. Maka ini bermakna orang tersebut dikalahkan oleh bisikan jiwa itu. Dan bila kita dikalahkan oleh bisikan jiwa yang kita turutkan sangat itu, inilah yang kita kata orang tersebut tunduk kepada jiwa dan nafsu syahwat. Dia dah tak boleh untuk kendalikan, tidak boleh untuk menepis dan tidak boleh untuk mengekang hawa nafsunya sehingga setiap tindakan yang dia lakukan ialah mengikut kepada hati dan perasaannya. Baik, seterusnya. Bahkan siapa yang meremehkan bisikan jiwa, maka bisikan tersebut akan mengiringnya secara paksa menuju kebinasaan. Tadi kan, pertama boleh jaga. Kedua, dikalahkan. Tapi yang ketiga di sini, kita remehkan. Maknanya kita tak ambil tahu langsung tentang bisikan jiwa kita ini. Kita kata tak kisahlah apa-apa pun nak jadilah. Macam tu kan. Kita tak kisah. Kalau dia okeylah. Kita tidak ada satu usaha untuk mengekang. Kita ikut aja kan, kita follow saja. Bila kita follow terlampau mengikut sangat, apa yang ada bahkan kita pun tak kisah dosa ke pahala kan,
Yang penting kita suka, yang penting kita rasa perkara itu tidak menjadi masalah. Kita tidak ada satu usaha, inisiatif untuk memikirkan, adakah apa yang saya detikkan dalam jiwa ini perkara yang baik. Dia tidak ada satu usaha yang sedemikian. Maknanya dia meremehkan setiap bisikan-bisikan jiwa yang ada dalam diri dia. Dia tidak ada satu usaha untuk fikir, macam mana kalau benda ni dosa tau, macam mana patut tak aku ni halang diri aku daripada melakukan perbuatan itu. Patut tak aku ni biarkan diri. Dia tidak ada inisiatif yang sedemikian. Bermakna orang yang begini, bahayanya ialah perkara tersebut akan mengiringnya kepada kebinasaan. Okey, dia akan diiring kepada kebinasaan. Kerana kalau kita tidak meremehkan nafsu tu tadi kan, bisikan jiwa tu tadi, kita akan sentiasa fikir, kita akan sentiasa pertimbangkan apa yang kita ingin lakukan berdasarkan bisikan jiwa tersebut. Okey, jika pertimbangan itu ialah pertimbangan yang kita dapat fahami bahawa ianya adalah perkara yang tidak baik, kita akan elakkan daripada melakukan perbuatan tersebut. Kita pun kata, ini dosa ni, takkan nak buat. Bermakna kita tak biarkan, kita tarik diri kita kembali kepada kebenaran. Dan sama juga, kalaulah sekiranya kita ni membiarkan bisikan jiwa yang nak suruh kita buat kepada kebaikan. Sebab tadi kan, pertama tadi kita sebut, bisikan jiwa ini dia ada dua. Satu, boleh bawa kita kepada kebaikan. Kedua, boleh bawa kita kepada keburukan. Cuba bayangkan begini. Kita ada bisikan jiwa yang baik. Bisikan jiwa yang mungkin suruh kita membantu orang yang susah. Bisikan jiwa yang menyuruh kita untuk buat perkara-perkara yang diredai oleh Allah, contoh bersedekah, kan, memberi makan orang yang susah. Kita jadi seorang muslimah yang nak bercakap perkara-perkara yang baik, kan. Bisikan jiwa itu ada. Maknanya ada terdetik dalam hati kita ni nak buat perkara baik. Tetapi jika orang itu dia meremehkan perkara tersebut, maka hilanglah perbuatan-perbuatan baik itu dan dia berlalu begitu sahaja. Dia tak jadi apa-apa. Namun jika orang yang tak meremehkan bisikan jiwa yang baik tersebut, dia akan usaha untuk menjadikan bisikan-bisikan baik itu sebagai satu hal yang dapat direalisasikan sehingga mendatangkan pahala bagi diri dia. Tapi kalau dia biarkan, rugilah. Sebab tu tadi kita kata, perkara ini jika diremehkan, ia akan mengiringnya kepada kebinasaan. Tidak kira sama ada ia bisikan yang baik maupun ia adalah bisikan yang buruk. Kerana kalau yang buruk dia biarkan, bisikan buruk itu dia biarkan, akan buat dia melakukan dosa. Tapi kalau bisikan baik juga dia biarkan, akan buatkan dia hilang pahala, akan buat dia hilang untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So inilah secara umumnya bagaimana kita berkomunikasi dengan bisikan jiwa kita. Berada pada 3 situasi itu tadi, maknanya kita perlu menjaga, kita jangan dikalahkan sehingga kita tidak meremehkan apa yang terdetik di dalam hati kita yang menjadi bisikan jiwa. Kerana kalau kita ini menjadi orang yang yang pertama alhamdulillah selamatlah kita. Jika yang kedua memanglah tak ada apa lah. Kat situ kan kita kata memang dahsyat perkara ini akan bawa dia masuk ke dalam api neraka. Dan yang ketiga ini bagi saya mungkin ramai orang berada pada keadaan yang ketiga, yang meremehkan. Jadi kalau boleh kita jangan berada yang ketiga dan yang kedua. Kita tempatkan diri kita berada pada peringkat yang pertama iaitu menjaga, mengawal bisikan jiwa kita supaya ia dapat membawa kita kepada hal-hal yang baik dan menghalang kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Dan di sini Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah ada memuatkan kepada kita dengan sebuah ayat Al-Quran. Yang mana dia kata di sini, maaf sebelum itu saya belum habis baca
Renggan tadi. Sungguh, bisikan akan sentiasa mendatangi hati sehingga menjadi angan-angan yang semu. Angan-angan semu ni maksudnya ialah angan-angan yang kosong. Jadi bisikan ini dia akan sentiasa attack kita tau. Akan sentiasa serang kita daripada pelbagai arah sehingga kita ni akan membentuk ia menjadi angan-angan kosong yang kita berangan sangat tetapi kita tak dapat untuk melaksanakannya. Dia akan buat kita jadi orang yang suka berhayal, akan buat kita jadi orang yang tidak ada pendirian, tidak ada prinsip dalam kehidupan dan jauh daripada akhirat. Maka di sini sebab tu Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah datangkan kepada kita dengan peringatan yang Allah Subhanahu Wa Taala firmankan dalam surah An-Nur. Surah An-Nur ayat yang ke-39 tentang bisikan hanyalah angan-angan yang kosong. Baik, dalam surah ini itu surah An-Nur ayat yang ke-39. Mhm. Allah sebenarnya ingin memberitahu kita bagaimana situasi yang berlaku kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah berkaitan dengan amalan yang mereka lakukan ketika di dunia. Jadi di sini Allah memberikan perumpamaan kepada kita yang dulu semasa di dunia mereka ini berangan-angan bahawa apa yang mereka buat akan menghasilkan pahala, akan memberikan kepada mereka dengan kebaikan. Tetapi sebenarnya ia tidak sedemikian. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang amalan itu. Allah kata kasarabim biqi'atin yahsabuhu zam'an. Maaf kasarabim biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a. Okey, berhenti macam tu betul. Okey, hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Dan orang-orang kafir, amal-amal mereka adalah laksana fata morgana di tanah yang datar. Yang disangka air, mereka nampak daripada jauh, mereka ingatkan itu adalah air. Kita kita di tempat yang mendatar, contoh tempat yang padang pasir contoh begitu. Jadi kita nampak sesuatu daripada jauh. Contoh di sini diberikan kepada kita, Allah berikan ialah fata morgana itu tadi. Kita nampak seolah-olah fata morgana di tanah yang begitu datar. Daripada jauh kita ingatkan ada air di hujung sana. Tetapi kita ni dalam keadaan yang dahaga kan, kehausan. Jadi bila kita nampak kat hujung sana tu seolah-olah kita nampak ada air. Namun bila kita sampai ke tempat itu yang kita sangka air, Allah kata apa? Lam yajidahu syai'a. Dia tidak mendapati satu apa pun. Dia tidak mendapati satu apa pun yang ada di tempat tersebut. Wa wajadallaha indahu fawaffahu hisabah. Dan didapatinya ketetapan Allah di sisinya. Lalu Allah memberikan kepadanya perhitungan amal-amal dengan cukup. Maknanya sesuai dengan apa yang dia lakukan. Dia tak sebagaimana yang dia sangkakan. Begitu. Wallahu sari'ul hisab. Dan Allah ialah sangat cepat memberikan perhitungannya kepada seseorang. Jadi di sini kita faham begini Muslimah. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala ingin beritahu kepada kita jangan jadi sebagaimana orang-orang yang begini. Kan? Kita buat sesuatu di atas muka bumi ini, kadang-kadang kita ni syok sendiri. Kita rasa amalan ini, kita rasa benda ni tak apa ni boleh bawa kita kepada syurga dan sebagainya. Tetapi tidak sebagaimana yang kita sangkakan. Sebab tu perlu diperhatikan setiap apa yang kita ingin lakukan berkaitan dengan amal ibadah. Ataupun kalau kita lihat kepada contoh yang lain, ramai orang memiliki cita-cita yang tinggi, cita-cita yang tinggi untuk masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau nak masuk syurga Allah ini dengan hanya berangan-angan, adakah kita boleh masuk?
Kita duduk-duduk kan, kita duduk-duduk, tak apalah aku ni hati baik, alhamdulillah kan, yang penting aku ni walaupun mulut aku jahat tapi hati baik mesti masuk syurga apa, macam gitu kan. Kita duk berangan tapi tak beramal. Tidak ada satu keadaan pun ataupun keinginan pun untuk memperbaiki diri ke arah kebaikan. Kita suka dengan apa yang kita buat, kita asyik ikut kepada hawa nafsu kita. Kita rasa apa yang kita buat adalah perkara yang betul. Kita cakap ni mesti betul lah, kita buat ni mesti betul kan. Tak salah pun apa yang aku buat ni semua. Kita ego dengan apa yang kita inginkan. Namun dalam keegoan, kesombongan kan yang ada pada diri kita itu, kita berangan-angan untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sampai di akhirat kelak, yang kita sangkakan apa yang kita buat adalah perkara yang boleh masukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi sebenarnya perkara itu Allah kata ia tidak mendatangkan apa-apa kepada orang yang begini, yang hanya berangan-angan tetapi tidak beramal, yang hanya berangan-angan tetapi dia tidak ada usaha untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka semua perkara itu seperti fata morgana itu tadi. Seperti kita berada di satu tempat yang kita nampak adanya fata morgana, kan di tanah yang datar. Kita kalau pada waktu itulah kita berada di tengah padang pasir ni dalam keadaan yang sangat haus, kita ingatkan dekat hujung sana ada air. Kita pun jalan jauh ni, jalan penat. Sampai sana rupanya tak ada sesuatu apa pun. Sepanjang jalan tu dah berangan tau. Sampai sana tu kan dapat minum air. Ya Allah, bagusnya lah. Kering tekak sekarang ni kan. Nanti kalau sampai sana dapat minum air. Aku nak minum sebanyak-banyaknya. Nanti dengan air tu aku nak mandi. Melengit ni, pada melengit semua ni kan. Nak mandi, nak ambil wuduk lah contohnya. Nak ambil wuduk ke apa kan. Aku nak buat lah semuanya yang boleh buat. Yang selama ni tak boleh buat. Sebab ada air. Tetapi bila sampai di sana, kecewa kan? Angan-angan itu hanya tinggal angan-angan sahaja. Jadi inilah bahayanya bila orang yang banyak sangat berangan-angan. Yang menjadi peringatan kepada kita semua agar bisikan jiwa yang boleh membentuk kita ataupun boleh menjadikan kita seorang muslimah yang nak berangan-angan itu tadi, ia dapat dihentikan. Okey, mudah-mudahan sedemikian. Baik, seterusnya. Manusia yang paling rendah tekad dan jiwanya adalah manusia yang lebih meredai angan-angan semu dibandingkan dengan realiti. Jadi kalaulah kita ini menguatkan angan-angan kita tadi kan, sedangkan Allah dah ingatkan tadi, angan-angan ini seperti kita berada di padang pasir tadi kan dengan fata morgananya yang kita sangka air tapi kemudian tidak ada. Allah dah ingatkan kepada kita, jika seseorang dia berterusan menjadikan bisikan jiwanya sebagai angan-angan kosong yang ada pada dirinya tanpa berkesudahan, hal ini akan menjadikan dirinya orang yang memiliki tekad yang paling rendah dan jiwanya adalah jiwa yang malas, jiwa yang rendah kan, sehingga dia lebih meredai apa yang dia angan-angankan berbanding dengan realiti yang ada pada diri dia. Jadi di sini saya ingatkan begini ya muslimah, dalam hidup kita ini bisikan jiwa dia boleh menguat kerana apa? Ia ada bantuan daripada syaitan. Sebab itu apa-apa yang berkaitan dengan jiwa perasaan ini ia perlu dikawal, ia perlu diatasi. Okey? Kita banyak kali kita bincangkan, kita kalau marah jangan marah sangat, kalau sedih jangan sedih sangat, kalau gembira jangan gembira sangat. Kalau apa-apa berkaitan dengan jiwa ni kan, nafsu syahwat ni jangan terlampau-lampau. Okey, kalau kita tak mampu kawal, kita tak akan berada pada realiti yang sebenar. Kita kalau marah sangat, kita lupa tentang situasi yang ada pada waktu itu kan, kita terkeluar daripada realiti. Kita kalau terlampau sedih sangat, kita tak mampu untuk kawal kesedihan itu, kita akan lupa tentang tanggungjawab, kita akan lupa tentang kehidupan yang sedang kita lalui, kita akan lupa tentang semua perkara yang ada di sekitar kita kerana kita tak mampu untuk kawal. Jadi kita perlu kawal apa yang ada pada diri kita ini supaya kita balik pada realiti.
Kita duduk pada realiti kita agar kita dapat meneruskan kehidupan dengan sebaik-baiknya. Namun, jika seseorang dia tak mampu untuk mengawal bisikan-bisikannya, sedih sangatlah, tak boleh buat kerja lah, tak boleh itulah, tak boleh inilah, marah geram-geram sangat. Ya, aku geram betul, aku nak bunuh dia. Kita tak mampu untuk kawal, inilah yang akan buat kita terkeluar daripada jalan yang benar. Sehingga kita lupa dengan banyak perkara. Yang kita fikirkan ialah bisikan jiwa itu tadi. Okey, sehingga inilah yang menjadikan kita orang yang lemah, orang yang malas dan akhirnya kan yang nampak pada diri kita ialah kelemahan yang terzahir. Sebenarnya ia berasal daripada jiwa tu tadi. Okey, sehingga ia menunjukkan kelemahan dan kerendahan jiwa tersebut. Jadi, seseorang yang ingin memiliki kemuliaan, dia perlu berusaha untuk menghilangkan bisikan jiwa itu tadi dan tidak reda dengan bisikan itu yang melintas dalam pemikirannya. Bukan saya kata kita tidak boleh acknowledge apa yang kita rasa. Kita marah, yes, kita acknowledge, okay, that feeling dalam diri kita. Kita sedih betul, kita pun meraihkan perasaan itu. Tidak salah ya Muslimah. Kita nak sedih, kita nak marah, kita nak ada rasa benci, geram. Perasaan-perasaan ini wajar, normal, ada pada diri semua manusia. Cuma ia perlu dikawal. Okey, bisikan itu perlu dikawal supaya ia tidak menjejaskan kehidupan kita. Supaya apa yang kita rasa tidak merosakkan semua perkara yang ada di sekitar kita ini, iaitu kehidupan kita. Sebab kalau ia tidak dapat dikawal, pekerjaan kita akan jadi masalah. Lifestyle kita, cara hidup kita pun akan jadi masalah. Kan? Semuanya, orang di sekitar pun akan jadi rasa tak tentram, tak tenang dengan diri kita yang terlampau sangat mengikutkan apa yang ada pada hati kita itu tadi. Jadi inilah yang menyebabkan kita jadi orang yang lemah, malas, kita nampak orang yang tak bermaya kan, begitu kan? Sebab itu kita inginkan kemuliaan dalam kehidupan kita ini, kita perlu jadi orang yang sabar, orang yang tabah, berhadapan dengan semua isu-isu yang berkaitan dengan masalah jiwa kita. Okey, so bila itu kita dapat atasi dengan berusaha untuk menghilangkan bisikan jiwa tu tadi kan, walaupun pada awalnya kita acknowledge that feeling, okey, perasaan-perasaan yang ada dalam diri kita itu tadi, kita perlu kawal ia sehingga kita mampu untuk menghilangkan. Yang akhirnya kita tidak reda. Jadi kalau ada bisikan-bisikan yang bawa kita kepada kejahatan, keburukan, contoh daripada kemarahan itu kan kita boleh pukul orang. Betul tak? Daripada kemarahan, bisikan jiwa yang mengajak kita supaya marah, supaya jangan kawal perasaan itu kan, dia boleh bawa kita kepada membunuh contohnya, memukul, boleh bawa kita jadi orang yang tak tentu arah, boleh bawa kita menjadi orang yang tidak ada panduan contohnya. Maka hal ini jika ia terlintas dalam pemikiran untuk tinggalkan macam, aku dah tak nak hidup lagi lah, aku sedih sangat, aku tak boleh hidup, aku tak boleh buat, aku tak boleh. Jika kita tak mampu untuk menghilangkan semua itu, dia akan buat kita jadi orang yang rendah. Tapi kalau kita usaha untuk hilangkan, usaha untuk kawal, usaha untuk membasmi, melenyapkan pemikiran-pemikiran ini, insya-Allah kita akan memperoleh kemuliaan kerana kita akan terus masuk kepada jalan yang sebaik-baiknya yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitulah keadaan kita sebagai seorang muslimah yang beriman kepada Allah. Kerana kita tahu setiap apa yang berlaku, okey, kerana bisikan-bisikan jiwa ini dia terdetik berdasarkan apa yang berlaku di sekitar kita ya. Bisikan jiwa ini dia tak terus-terus ada dalam hati kita. Tetapi ia ada kerana sesuatu yang berlaku dalam kehidupan kita. Orang buat kita marah, terlintas dalam jiwa kita. Okey, perasaan marah. Orang buat sesuatu yang buat kita benci, terlintas dalam hati kita. Benci, geram, tak suka. Aku rasa macam nak tumbuk. Ini semua bisikan jiwa tu datang kerana sesuatu insiden yang berlaku. Jadi, bila kita dapat mengawal insiden itu ataupun peristiwa tersebut, insya-Allah kita akan ingat bahawa Allah dan Nabi SAW telah memberikan panduan kepada kita ini bagaimana untuk kita mengatasi situasi tersebut.
Jika tidak, ia akan jadi satu angan-angan yang kita asyik fikirkan. Ia sesuatu perkara yang asyik mengganggu pemikiran kita sehingga ia akan buat kita melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, so nak dapatkan kemuliaan ini ialah pertama sekali kawal apa yang ada pada hati kita, bisikan jiwa kita, supaya ia dapat menghalang kita daripada melakukan perbuatan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebab itu di sini, sebab itu di sini kita perlu fokus pada 4 bisikan jiwa yang ada disenaraikan dalam kitab kita. Okey, daripada perenggan tadi saya dah simpulkan tadi di slide saya yang ini. Okey, di slide saya yang ini saya dah simpulkan. Daripada perenggan yang selepas ayat Al-Quran itu hinggalah kepada perenggan yang nak saya fokuskan di sini, saya dah simpulkan keseluruhannya di slide yang sebelumnya. Pada syarah saya yang sebelumnya. Jadi sekarang ini pada fokus kita, fokus pada 4 bisikan jiwa yang ada di sini, ia adalah fokus pada perkara yang baik yang ada pada diri kita. Jika dapat difokuskan bisikan jiwa itu tadi kan pada 4 perkara ini, insya-Allah. Okey, insya-Allah kita akan terus berada di atas jalan yang lurus sehingga walaupun kita terkeluar tadi di awalnya kerana kita nak meraihkanlah perasaan-perasaan kita tadi itu kan, kita akan dapat masuk kembali pada track kita yang sebenar, pada jalan kita yang betul sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini diterangkan kepada kita bisikan jiwa selalu berkisar pada 4 perkara pokok. Maknanya 4 perkara yang utama. Okey, pertama bisikan ini akan memberikan kita dengan satu perasaan untuk mendapatkan kemaslahatan dunia. Okay, ini yang pertama. Contohnya ialah kita ada keinginan, ada bisikan, ada bisikan untuk uh, memiliki pekerjaan yang baik. Ini kemaslahatan dunia kan. Kita ada bisikan untuk ada kereta contohnya. Kita ada bisikan untuk ada rumah yang besar. Ini kemaslahatan-kemaslahatan dunia. Kita ada bisikan untuk jadi orang yang kaya. Kita ada bisikan jiwa yang menuntut kita untuk jadi orang yang cemerlang dalam akademik, dalam pekerjaan, dalam setiap apa yang kita buat. Maka ini adalah kemaslahatan dunia. Adakah ia baik? Yes, ia baik. Saya tak kata itu adalah perkara yang tidak baik. Sebab ia akan menjadikan kita seorang Muslim yang berjaya di dunia. Yang kita nampak, orang yang beriman kepada Allah, dia bukan hanya perlu berjaya, perlu baik kehidupannya di akhirat. Tetapi dia juga perlu berusaha untuk memiliki kemaslahatan dunianya. Agar agama ini dapat diperlihatkan sebagai agama yang cemerlang dunia dan akhirat. Jadi tak salah jika kita memiliki bisikan jiwa yang pertama ini untuk mendapatkan kemaslahatan dunia. Yang penting tadi berbalik kepada basicnya, asasnya ialah kawal ataupun tidak. Okey, kawal ataupun tidak keadaan itu. Seterusnya, yang kedua, menolak bahaya dunia. Kita ada bisikan dalam diri kita ni untuk menolak bahaya dunia. Contohnya apa? Kita ni menjadi orang yang mengikut kepada undang-undang. Undang-undang negara contoh kan. Undang-undang di tempat kerja. Jadi seorang muslimah yang tahu mana boleh buat, mana yang tak boleh dibuat. Ini menolak bahaya dunia. Contohlah antara bahaya dunia ni lah kalau kita nak apply pada konteks kita sebagai seorang muslimah ialah kita janganlah pergi gantung pasu dekat tingkap contoh kan. Ini bahaya dunia, betul tak? Kita tahu ini kalau letak ni dekat tingkap ni walaupun cantik kan tapi siapalah tahu loose ke apa benda tu jatuh kena orang yang sedang jalan di bawah. Jadi kita nak menolak bahaya dunia itu tadi. Namun kalau bisikan tu kan, bisikan, tak peduli apa aku, yang penting cantik aku gantung rumah dekat sini, yang penting cantik kat tingkap rumah aku ni. Pedulilah nak jatuh kena kepala orang ke apa. Dia kalau begitu keadaannya tak baik kan? Tetapi sekarang bila kita ada bisikan yang sedemikian, yang kita tahu ini bahaya. Kalau kita gantung, ia boleh memudaratkan orang yang jalan di bawah tu. Siapa tahu angin kuat, jatuh pasu tu kan, kena orang kat bawah. Jadi kita nak menolak bahaya dunia. Ini bisikan yang baik. Berkaitan dengan dunia.
Apa-apalah ya, bila kita hidup di atas muka bumi ini, kita fikirkan perkara-perkara uh, yang mudarat, kita mesti nak elakkan. Contoh, kita tahu tempat ini adalah tempat yang tidak baik untuk kita lalui. Kan mungkin tempat tu ada banyaklah penagih dadah ke contoh, ataupun ramai orang yang tak baik akhlaknya. Jangan lalu di tempat itu, lalu tempat lain. Kenapa kita buat begitu? Sebab kita nak menolak bahaya yang ada di tempat tersebut. Ini berkaitan dengan dunia. Kita dapat fikirkan kan, dalam bisikan-bisikan hati, tapi tempat tu dekat tau, dalam hati kan, tapi tempat tu dekat kalau aku jalan kat situ kan lagi senang kan, tak nak belok sana belok sini kan leceh. Namun kita tahu, tempat itu kalau kita lalu, ia boleh membawa kita kepada bahaya. Maka bisikan itu, bisikan yang nak menolak bahaya ni kan, dia akan bawa kita kepada keadaan yang baik. Okey, so ini berkaitan dengan menolak bahaya dunia. Seterusnya, yang ketiga. Kita ada yang ketiga di sini berkaitan dengan akhirat. Jadi ketiga dan keempat, ia berkaitan dengan akhirat. Iaitu kita sekarang inginkan bisikan jiwa yang mendapatkan kemaslahatan akhirat kita. Bagaimana? Contohnya ialah kita jadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa jadi orang yang beriman kepada Allah? Sebab saya nak mendapatkan kemaslahatan akhirat. Kerana kita sebagai orang yang beriman, kita yakin keimanan akan menyelamatkan kita daripada sebarang bahaya di akhirat kelak. Keimanan akan menyelamatkan kita daripada api neraka. Jadi kita nak menjaga kemaslahatan akhirat kita. Kita nak mendapatkan kemaslahatan akhirat kita itu tadi, maka kita jadilah orang yang beriman. Contoh, kita inginkan kemaslahatan akhirat. Apa kita buat? Kita bisikkan dalam hati kita, saya mesti jadi seorang muslimah yang belajar agama. Saya mesti jadi seorang muslimah yang tahu tentang hukum hakam agama. Kerana apa? Bila saya jadi seorang muslimah yang ada ilmu tentang agama ini, saya dapat menjadi seorang muslimah yang melalui kehidupan di atas muka bumi ini dengan baik, sehingga saya dapat menjejakkan kaki di akhirat dengan sebaik-baiknya. Berdasarkan kepada ilmu yang saya miliki berkaitan dengan agama. Okey, bila kita ada ilmu agama, kita tahu mana satu dosa dan mana satu yang pahala. Bila kita ada ilmu agama, kita tahu bahawa perbuatan ini boleh bawa kita ke syurga, perbuatan ini boleh bawa kita ke neraka. Jadi kita nak jaga kemaslahatan akhirat kita. Kita nak mendapatkan kemaslahatan akhirat itu dengan ilmu yang kita pelajari. Jadi bisikan jiwa tersebut yang berkaitan mendapatkan kemaslahatan akhirat, kita pun usaha untuk laksanakan. Akhirnya, insya-Allah dapatlah kita kemaslahatan akhirat tersebut. Begitu juga kita nak menolak bahaya di akhirat tu tadi. Kan? Bila kita nak menolak bahaya akhirat, kita jadi orang yang menjauhi dosa-dosa, maksiat-maksiat. Dalam hati ada bisikan yang mengajak kepada perbuatan dosa. Dalam hati ada bisikan yang bawa kita ataupun yang asyik membisik-bisikkan dengan perkara-perkara yang suruh kita buat perkara maksiat. Contoh saya berikan contoh. Dalam hati ni kan terdetiknya, aku nak cakap je lah pasal orang ni, benci betul aku dengan ni. Nak cakap. Bisikannya begitu kan, kuatkan bisikannya. Tapi kita tahu, buat apa saya nak cakap tentang orang ini? Kan dia tak boleh mendatangkan kebaikan untuk akhirat saya. Bahkan dia akan bawa kepada bahaya. Kerana kita tahu kalau kita mengumpat tentang orang lain, kita ni berdosa. Kita akan masuk dalam api neraka. Jadi kita tolak bisikan itu supaya kita dapat juga menolak bahaya di akhirat. Sedemikian. Okey. Jadi yang penting ialah menolak bahaya akhirat ini ialah menolak bisikan-bisikan jahat yang ada dalam hati kita supaya kita dapat menolak bahaya akhirat itu. Maka di sini 4 bisikan jiwa yang disenaraikan itu ialah 4 bisikan yang jika ada, ia adalah bisikan yang baik. Maka ini adalah bisikan yang mampu untuk kita terkeluar daripada bisikan-bisikan yang tidak baik sehingga jiwa seseorang, hati seseorang, dia akan lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cuba kita praktikkan 4 perkara ini dalam setiap apa yang ingin kita buat dalam kehidupan kita bermula pada hari ini.
bila ada terdetik sesuatu dalam hati, cuba kita letakkan, ini yang mana satu? Adakah bisikan hati saya ini untuk mendapatkan kemaslahatan dunia, untuk menolak bahaya dunia, untuk mendapatkan kemaslahatan akhirat, untuk menolak bahaya akhirat? Jika begitulah keadaannya, maka ianya adalah baik. Okey, jika begitulah keadaan bisikan jiwa kita, maka ia adalah bisikan jiwa yang baik, yang akan bawa kita kepada kejayaan dunia dan akhirat. Okey, baik. Seterusnya, kita jadikan fikiran kita sebagai fikiran yang paling mulia dan bermanfaat. Kerana begini, tadi kita discuss bisikan hati ia boleh bawa kita kepada pemikiran, dan pemikiran tadi dia boleh menjadi satu hal yang angan-angan kosong kan? Angan-angan kosong dalam pemikiran kita. Jadi kita tahu tadi angan-angan kosong adalah perkara yang tidak baik, yang perlu kita jauhi, sehingga Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah datangkan kepada kita dengan 4 perkara ataupun 4 bisikan jiwa yang perlu difokuskan agar ia tidak membawa kita kepada angan-angan kosong tu tadi. Seterusnya, di dalam teks perbahasan kita pada pagi ini, saya tak baca keseluruhannya ya Muslimah, supaya saya tak nak drag. Nanti kalau baca satu-satu, dia jadi ni kan, ni apa ni dia cakap, dia macam tu. Jadi sebab tu saya skip banyak perkara di sini supaya kita fokus kepada mana yang lebih penting sahaja. Jadi apa yang ingin saya bincangkan di slide saya yang berikutnya ini, okey, yang ini, kita berada di muka surat 356. Saya tak pasti muslimah-muslimah yang lain berada di muka surat yang berapa. Okey, yang keberapa. Tapi kalau saya, kita berada di muka surat 356 yang bermula perenggannya daripada fikiran yang mulia dan paling bermanfaat adalah yang ditujukan untuk Allah dan negeri akhirat. Sila jika dapat ya perenggan itu letakkan di ruangan komen supaya dapat diikuti oleh teman-teman kita nanti. Mungkin ada teman-teman kita yang akan ikuti pengajian kemudian yang tidak ikuti secara live. Jadi mereka tak dapat nak cari di mana. Letakkan di ruangan komen berapa muka surat yang keberapa yang saya sebutkan tadi, muka surat berapa? Sekejap ya. Muka surat 344. Terima kasih Kak Aisyah. Okay, terima kasih juga Ana, Kak Noh, Zahida. Okay, third paragraph. Terima kasih Zahira. Third paragraph. Muka surat 344, kita berada di perenggan yang ketiga. Okay, sebagaimana yang disebut oleh Zahira. Baik. Pemikiran yang paling mulia, bermanfaat, adalah yang ditujukan untuk Allah. Okey, supaya kita tidak memiliki angan-angan yang semu tu tadi, angan-angan yang kosong. Jadi pemikiran kita yang paling mulia dan paling bermanfaat adalah yang ditujukan untuk Allah dan negeri akhirat. Jadi bagaimana kita ingin memiliki kita ingin memiliki pemikiran yang paling mulia dan bermanfaat ini. Di samping tadi kita dah berjaya menjadikan bisikan jiwa kita tadi berada pada 4 keadaan tersebut. Kemudian pemikiran yang terbentuk daripada 4 bisikan jiwa itu tadi, apa yang perlu kita letakkan dalam pemikiran sehingga ia tidak menjadi angan-angan kosong. Baik, di sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Okey, ada 5. 5 pemikiran, 5 cara untuk kita membentuk pemikiran kita agar ia menjadi pemikiran yang paling bermanfaat, pemikiran yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama di situ, memikirkan ayat-ayat Allah. Memikirkan ayat-ayat Allah, iaitu ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah dan mengaplikasikannya. Bagaimana tu? Kita fikirkan tentang ayat-ayat Allah. Bermakna kita baca Al-Quran. Ayat-ayat Allah ni kita faham ialah Al-Quranul Karim. Kalamullah. Okay, firman Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah turunkan dan kita aplikasikannya. Serta kita memahami maksud yang terkandung di dalam ayat Al-Quran itu. Yang kerananya Allah menurunkan ayat-ayat tersebut. Kita tidak sekadar membaca isi kandungan Al-Quran tu tadi kan, kita bukan setakat baca, tetapi kita faham, kita amalkan dan kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Sebab tu dia kata di sini, sebab membaca hanya sebagai sarana. Sebahagian salaf berkata,
Allah menurunkan Al-Quran untuk diamalkan. Al-Quran yang kita baca bukan setakat untuk dibaca ya, tetapi Al-Quran yang kita baca ialah untuk kita amalkan. Saya berikan satu contoh begini Muslimah. Okey. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang sabar. Banyak ayat Al-Quran Allah sebutkan tentang sabar. Menjadi hamba Allah yang sabar, menjadi seorang mukmin yang ada kesabaran dalam hidup. Ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam beberapa ayat Al-Quran. Contoh, dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-45, Allah ingatkan kepada kita wasta'inu bis-sabri, okey? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Betul tak ayatnya? Jap ya. Mudah-mudahan betul. Sebab takut salah ayat. Okey, betul. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Jadi Allah ingatkan kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-45, hendaklah kalian ini meminta pertolongan kepada Allah dengan jalan yang sabar. Kita nak Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita, kita kena sabarlah. Begitu kan keadaannya? Perlu jadi seorang muslimah yang sabar, jadi seorang muslimah yang kuat jiwanya. Kita tak boleh nak minta bantuan kepada Allah ini dengan keadaan yang berteriak-teriak, dalam keadaan yang menunjukkan bahawa kita ni orang yang tak reda, kan? Kita tak boleh begitu. Jadi Allah ingatkan kepada kita, nak minta tolong, nak minta bantuan kepada Allah ini, hendaklah dengan sabar pertama sekali. Jadi kita baca ayat Al-Quran ni, surah Al-Baqarah ayat 45 ni, kita faham bahawa kalau saya nak Allah bantu saya tak boleh jadi orang yang tak reda contohnya kan. Jadi orang yang tak sabar, jadi orang yang berteriak-teriak, jadi orang yang menafikan itu, menafikan ini, menyalahkan itu dan menyalahkan ini. Pertama sekali, ia perlu ada kesabaran. Sebab itu, di dalam surah Al-Baqarah pada ayat yang berikutnya, itu pada ayat yang ke-156, Allah kata apa? Allazina idza asabatuhum musibah. Orang-orang yang ditimpakan kepadanya dengan musibah, dengan ujian, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia adalah orang yang mampu untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bermakna di sini ya muslimah, bila kita faham surah Al-Baqarah ayat 45, kita baca tadi, okey, surah Al-Baqarah ayat 45. Kemudian kita baca surah Al-Baqarah ayat 156. Keadaan ini, ia mengajarkan kita menjadi seorang muslimah yang sabar. Berhadapan dengan ujian dan musibah yang telah Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan dalam kehidupannya. So kita faham, saya baca Al-Quran ini tujuannya ialah supaya saya menjadi seorang muslimah yang dapat beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Jadi kita fikirkan tadi, apa-apa yang berlaku kita fikir, Allah sebutkan dalam Al-Quran begini dan begini. Jadi bagaimana keadaan saya? Kita fikirkan begitu, bagaimana keadaan saya berhadapan dengan ujian dan musibah ini. Allah ingatkan tentang kesabaran, maka sabarlah kita. Di sini kita apply dalam kehidupan. Jadi Allah ingatkan kepada kita orang yang ditimpa dengan musibah tadi, apa dia ucap? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanda jiwa yang sabar pada musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan dalam hidupnya. Dia pun ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bermakna berlaku tak aplikasinya? Berlaku. Kenapa berlaku aplikasi itu? Kerana dia menjadi seorang muslimah yang fikir tentang apa yang dia baca dalam Al-Quran. Sebab itu penting kita ini dekat dengan Al-Quranul Karim. Agar jiwa kita lebih tenang, lebih sabar, kan, lebih reda dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan dalam kehidupan kita. Tanpa kita menafikan perasaan-perasaan yang ada dalam jiwa. Kerana saya bimbanglah nanti kalau saya cakap gini orang kata, "Oh kalau gitu kalau sedih tak boleh sedih lah." Nanti orang cakap gitu sebab saya pernah kena juga. Orang marah kan, orang marah. Dia salah faham dengan cara kita syarah tentang perasaan ni. Jadi kita boleh acknowledge perasaan itu dan kita raikan perasaan tersebut. Namun dalam Al-Quran mengajarkan kepada kita, what's next? Okey, setelah kau
raikan perasaan itu, setelah engkau, rasa apa yang kau nak rasa tu dipersilakan. Tetapi orang yang beriman dia akan letakkan kesabaran pada setiap perasaan yang ada dalam jiwa dia. Maka sebab itulah orang yang beriman ini kita lihat dia adalah orang yang tenang, kan, mudah berhadapan dengan apa jua situasi dalam hidup. Dia drag banyak-banyak ya dalam hidup ni kan. So kita jangan buat diri kita drag. Kerana kita tahu setiap apa yang berlaku itu daripada Allah sebagaimana yang Allah sebutkan tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 156, ianya daripada Allah dan kita yakin Allah yang datangkan ujian, maka Allah juga yang akan bantu kita untuk selesaikan ujian tersebut. Tapi kalau kita inginkan bantuan kepada Allah itu tadi, mesti jadi orang yang sabar. Mesti dekat kepada Allah. InsyaAllah. Okay, kita akan jadi seorang muslimah yang kuat jiwa dan raganya. Baik, itu yang pertama ya, memikirkan tentang ayat-ayat Al-Quran. Lalu mengaplikasikannya dalam kehidupan kita. Baik, yang kedua di sini ialah memikirkan tentang ayat-ayat kauniyat. Ayat-ayat kauniyat ini ialah, kita sini memikirkan ayat-ayatnya yang dapat disaksikan, iaitu ayat-ayat kauniyah berupa alam semesta. Okay, ayat kauniyah ni ayat-ayat Al-Quran yang menceritakan tentang penciptaan alam, bagaimana pergantian malam dan siang, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkan dan mematikan, bagaimana bintang-bintang di langit, bulan, kan, bagaimana perjalanan uh, bagaimana tumbuhnya tumbuh-tumbuhan ni semua kan, ini kita panggil sebagai ayat-ayat kauniyat yang menceritakan tentang alam semesta. Jadi di sini kata kita boleh mengambil pelajaran darinya serta menjadikannya sebagai hujah untuk nama-namanya, sifat-sifatnya, hikmahnya, kebaikannya dan kedermawanannya. Allah Subhanahu Wa Taala telah menganjurkan para hamba-Nya untuk memikirkan tentang ayat-ayat ini yang terdapat dalam Al-Quran dan mengaplikasikan ayat-ayatnya serta mencela orang-orang yang lalai dari hal tersebut. Jadi bila pemikiran kita ini kan tadi, kita banyak baca Al-Quran, okey, sehingga yang pertama kita mampu untuk mengaplikasikan ayat Al-Quran yang kita baca dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga setiap apa yang kita baca terutamanya tadi kan berkaitan tentang ayat-ayat kauniyat mampu untuk menjadi pemikiran kita yang kita sibukkan untuk berfikir sehingga tidak ada masa untuk kita fikir tentang hal-hal yang lalai, hal-hal yang menjadi angan-angan kosong. Kerana bila kita banyak memikirkan tentang ayat-ayat kauniyat ini, ia akan menjadikan kita seorang muslimah yang lebih beriman kepada Allah, yang lebih kuat kesabarannya, yang lebih memahami tentang kemahakuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya di sini ya muslimah, kita cuba ambil surah Al-Baqarah ayat yang ke-164. Okey, surah Al-Baqarah ayat 164, keseluruhan surah ayat itu, okey, keseluruhan ayat itu menceritakan tentang ayat-ayat kauniyat, menceritakan tentang alam semesta yang ada di sekitar kita ini, yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman begini, Inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi. Wa ikhtilafil laili wan nahar. Dan pada pertukaran malam dan siang. Ini semua berkaitan dengan alam semesta. Allah kata penciptaan langit, penciptaan bumi, penciptaan pergantian malam dan siang, wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia. Kita jalan di pantai ni kan bukan setakat kita enjoy kan the scenery ataupun kita kata enjoy the moment, semua kita nak enjoy kan, bukan begitu. Tetapi kenapa kita duduk di tepi pantai ini? Kenapa kita berada di situ? Ialah untuk memperhatikan ayat-ayat kauniyat itu tadi. Kita nampak kapal yang ada di atas laut ni kan, subhanallah. Kita kata bagaimana kapal yang besar itu tidak tenggelam. Kita fikir,
kapal ini dia bawa banyak keperluan manusia. Kargo contohnya kapal-kapal kargo kan, dia bawa barang banyak keperluan manusia yang dihantar kepada kita menerusi penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi, laut. Daripada laut. Yang kita nampak, macam mana kapal tu besar kan, dia boleh jalan relax dalam keadaan yang tak tenggelam dan sebagainya, dalam keadaan yang tenang. Di situ kita dapat fikirkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Laut sangat luas. Dan di dalam laut itu sendiri ada pelbagai macam tumbuh-tumbuhan, kehidupan, binatang binatang buas ada, binatang jinak ada, dalam laut tahu sendiri. Pelbagai macam Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Itu yang kita nampak, yang kita tak nampak, hmm, yang kita tak nampak lagilah banyak. Hatta kalau kita tak fikir tentang laut tu saja, kita lihat pada langit, kita lihat pada bumi ini, ada banyak perkara yang telah Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Sehingga bila kita fikir, makin bertambah-tambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu pada ayat berikut, pada ayat yang sama, Allah Subhanahu Wa Taala pun berfirman, Allah kata, وَمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ مَاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Allah sebutkan dalam ayat ini, Allah kata, demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit. Okey, ni ayat kauniyat ya. Pada air hujan yang Allah turunkan dari langit, lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi dan di bumi sesudah matinya, serta dibiakkan padanya dari pelbagai jenis binatang. Dengan hujan, okey, dengan hujan Allah Subhanahu Wa Taala mampu menghidupkan segala jenis tumbuh-tumbuhan. Dia dah mati dah musim kering musim kering dah berlalu, kemudian turunnya hujan, yang kering pun jadi hijau, menghijau, kita nampak begitu. Dengan hujan sahaja ia boleh bawa kita memikirkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan binatang-binatang yang hidup, kan Allah berikan mereka membiak menerusi turunnya hujan. Kemudian Allah kata lagi dalam ayat ini, demikian juga pada peredaran angin dan awan yang tunduk kepada kuasa Allah, terapung-apung di antara langit dengan bumi. Sesungguhnya semua itu ada tanda-tanda yang membuktikan keesaan Allah, kekuasaannya, kebijaksanaannya dan keluasan rahmatnya. Bagi siapa? Bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikiran. Jadi ini kita panggil sebagai ayat kauniyat yang akan bawa kita memikirkan tentang keesaan, kekuasaan, keagungan yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk siapa? Untuk orang yang berakal. Yang dia sibukkan pemikiran dia untuk hal-hal yang mulia dan bermanfaat itu tadi. Bagaimana memikirkan ayat-ayat kauniyat. Baik, seterusnya kita ada yang ketiga di sini ialah memikirkan tentang kurniaan Allah, kebaikan Allah, nikmat Allah yang pelbagai macam kepada para makhluknya, keluasan rahmatnya, ampunannya serta kesabarannya dengan makhluk yang diciptakannya ini. Masya Allah pada yang ketiga ni kita fikirkan. Dalam hidup kita ni ada banyak rahmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Walaupun kita buat banyak dosa. Kan? Walaupun kita buat banyak dosa dalam hidup ini. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan pelbagai macam nikmat yang tidak terhitung. Kita dalam keadaan sebagai seorang pendosa yang ni muslimah. Cuba kita lihat diri kita ni. Daripada hujung rambut hingga hujung kaki. Allah bagi kita melihat. Allah bagi kita hidung untuk hidup. Allah bagi kita lidah yang boleh bergerak untuk bercakap. Gigi yang mengunyah. Telinga yang mendengar. Allah berikan kepada kita dengan akal ni yang boleh berfikir. Allah beri kita rambut kan yang boleh kita pegang, boleh kita rasa. Allah berikan kepada kita dengan jari jemari yang buat kita boleh sentuh, yang boleh kita angkat barang.
Allah berikan kepada kita dengan perut. Perut untuk apa? Untuk kita rasa kenyang, untuk kita rasa betapa nikmatnya makan makanan yang sedap. Allah berikan kepada kita dengan kaki, kaki yang memiliki jari. Ini semua nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan, kurniaannya. Sebagai seorang yang berdosa, Allah berikan lagi, berikan. Allah bukan Tuhan. Ni kita lihat bagaimana Allah ni. Masya Allah. Subhanallah. Kita fikir. Allah ni, kita buat dosa, Allah tak terus hilangkan satu jari kita. Bayangkan. Buat dosa okey, potong jari satu. Allah tak buat gitu pada diri kita. Tapi Allah dalam keadaan kita sebagai orang yang berdosa, terus nikmat itu mengalir dalam diri kita. Jangan lihat pada persekitaran terlebih dahulu. Lihat pada diri kita terlebih dahulu. Dengan nikmat itulah kurniaannya yang Allah berikan, kebaikannya yang Allah berikan dalam diri kita ini kan, sehingga ianya menjadi sesuatu yang sangat indah yang kita miliki dalam hidup. Kalau tak ada, susah. Sebab tu dia kata ketiga bentuk ini melahirkan pengetahuan, cinta, rasa takut dan harapan kepada Allah dalam hati kita. Sentiasa memikirkan hal tersebut dengan diiringi zikir yang akan memenuhi hati secara sempurna dengan cinta dan pengetahuan. Sebab tu kita banyak berdoa, Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. La ilaha illa ant. Zikir ini adalah zikir yang mana kita mengaku tentang kemahakuasaan Allah. Yang kita mengaku tentang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai yang maha hidup, yang maha berkuasa, yang maha mengaturkan setiap sesuatu, iaitu Allah Azza wa Jal. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika, dengan rahmatmu. Astaghith, aku memohon pertolongan. Aku memohon bantuan dengan rahmat Allah. Rahmat Allah yang mana? Yang semua yang Allah berikan kepada kita itu. Yang rahmat Allah yang melimpah ruah kepada kita tanpa henti. Kita minta kepada Allah. Birahmatika, dengan rahmatmu, dengan kasih sayangmu. Kalau kita nak terjemahkan dengan bahasa yang lebih mudah kita faham. Birahmatika maksudnya dengan kasih sayangmu. Yang tanpa henti kepada makhluk ini. Aku meminta pertolongan. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih li sya'ni kullah. Kau perbaikilah semua urusan kehidupan aku. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Dan jangan engkau wakilkan pada diri aku ini walaupun sekelip mata. Maknanya kita nak Allah yang uruskan setiap urusan hidup kita ini kerana kita tahu dialah yang maha mentakdirkan setiap sesuatu, kita tak mampu. Allah lah yang menentukan setiap sesuatu. Kita ni tidak menentukan tentang hidup kita. Kita hendak Allah Subhanahu Wa Taala yang aturkan hidup kita ini kerana kita, walaupun kita kata kita mengaturkan hidup kita, tapi kita tak menentukan adakah ia boleh jadi ataupun tidak. Yang menentukan adalah Allah. Sebab tu walaupun sekelip mata kita tidak mahu urusan hidup kita, kita yang handle. Okey, tapi kita hendak Allah yang bantu kita untuk uruskan. Dan kita tahu kalau itulah yang diuruskan oleh Allah, maka itulah yang terbaik di sini. Ini kita sebagai seorang hamba. Bila kita fikir sedemikian, mulialah pemikiran itu. Baiklah pemikiran tersebut. Sebab tu doa ini kita tutup la ilaha illa anta. Tidak ada yang kita berhak untuk kita sembah, Tuhan yang berhak untuk kita ibadah, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang muslimah yang dia mampu untuk memikirkan tentang semua itu, maka pemikirannya adalah pemikiran yang mulia, tindakannya juga akan membawa kepada kemuliaan. Sehingga kalau dia mati, dia akan mati dalam keadaan yang mulia. Dan bila dia dibangkitkan dalam keadaan yang mulia. Dan dia masuk syurga Allah dalam keadaan yang mulia juga. Okey, seterusnya. Yang ke, memikirkan aib dan kerusakan diri sendiri. Sangat penting. Sebab dalam hidup kita ini, kita kadang-kadang kita lebih banyak memikirkan tentang aib orang lain. Kita lupa tentang aib diri kita. Kan? Kita overthink, kita katakan.
Kita overthinking tentang aib orang, tentang dosa orang. Dosa dia gini gitu Kita asyik fikir tentang aib orang lain. Kita lupa untuk fikir tentang aib dan dosa diri sendiri. Betul tak? Kita lupa untuk fikir tentang aku ni ada dosa tak? Dosa apa hari ni aku buat? Hari ni kita patut fikirnya begitu keadaan kita ni. Kita sibuknya begitu kan? Fikir tentang hari ni dosa apa yang aku buat? Astaghfirullahalazim. Kita bertaubat kepada Allah. Tapi kita tak. Kita kadang-kadang satu hari fikir tentang aib orang lain. Sebab apa? Kita lihat aib orang lain tu kan. Kita cari aib orang lain. Kita sibuk nak tahu apa yang dia buat tentang dosa dan kesalahan dia. Dah sudahlah kita. Tinggalkan fikir dan sibuk tentang aib orang lain. Sibuk dan fikirkanlah tentang aib diri sendiri. Okey, bila kita sibuk tentang hal ini, dia menjadi muhasabah. Manfaatnya yang begitu besar. Sekaligus merupakan pintu kebaikan. Dia akan jadi pintu kebaikan. Sebab kalau kita fikir tentang aib diri kita, kita tak ada masa nak fikir tentang aib orang lain. Kita jadi orang yang sibuk dengan bertaubat kepada Allah. Kita jadi orang yang sibuk buat perkara-perkara yang baik, buat amal soleh, melakukan amal ibadah. Kita dah tak kisah dah dengan apa yang orang lain itu buat. Dah dia nak gaduh ke, dia nak torang telanggang ke kan. Itu masalah dia. Kita sibuk dengan masalah kita dah. Settle. Senang. Dia nak buat dosa ke apa dah itu. Itu hal dia. Dah kita jangan fikir-fikir lagi dah. Biarkan dia. Kita dengan diri kita, kita settlekan diri kita, insya-Allah. Kita pun dah tak rasa dah nak berbual tentang aib diri dia. Sebab kita tahu itu aib dia dah sudahlah. Diri kita pun ada aib, kita ni bukan cerita kita perbaiki. Kelemahan diri kita dan aib diri kita tu kita tutup. Dah sudah. Settle. Okey? Sebab apa? Kesannya adalah menghancurkan jiwa yang mengajak kepada keburukan. Betul tak tadi? Kalau kita dah tak sibuk dengan keburukan orang lain dan kita sibuk dengan keaiban diri kita sendiri, ia akan menghancurkan jiwa yang nak ajak kepada keburukan. Sebab apa? Kalau kita fikirkan tentang aib dia, kita sibuk dengan dosa maksiat yang dia buat, dan kita nak cari-carilah pula kan, nak cari pula dosa dia, dia akan menghancurkan jiwa yang nak bawa kita kepada keburukan tu tadi. Kita dah tak nak buat dah apa yang disuruh oleh jiwa yang buruk tadi. Baik, jika jiwa tersebut hancur, hiduplah an-nafsul mutmainnah. Jadi bila jiwa yang buruk itu hancur, yang ajak kita nak suruh supaya kita cari aib orang lain, fikir tentang dosa dia buat apa hari ni tentang dosa kan? Jika itu hancur, maka yang ada pada diri kita ialah jiwa-jiwa yang tentram. Okey, an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tentram. Dan autoritas pun menjadi milik, maknanya kita memberikan authority kepada jiwa yang tenang ini berada pada diri kita. Okey, dengan demikian hiduplah hati dan titahnya pun terlaksana di kerajaannya. Hati pun berkuasa mengutus pasukan dan bawahannya untuk mewujudkan kemaslahatan. Bila kita sibuk dengan memikirkan aib diri kita, kerosakan diri kita dan aib-aib yang boleh ada pada amalan ibadah kita ini kan, maka kita usaha tadi kan untuk memperbaikinya, bertaubat kepada Allah. Semua perkara itu tadi ianya akan menuntun kita menjadi seorang muslimah yang memiliki jiwa yang tenang. Nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah ini seterusnya akan bawa kita melakukan perbuatan-perbuatan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Baik, seterusnya yang terakhir. Memikirkan tugas dan kewajipan terhadap waktu. Kita ada amanah dengan masa kita 24 jam, kita buat apa, perkara-perkara yang baiknya apa. Okey, jangan kita habiskan masa kita ni kan dengan hal-hal yang tidak bermanfaat, hal-hal yang sia-sia. Jadi kalau boleh dalam masa 24 jam hidup kita ni kan, sehari tu kan, apa yang kita buat? Kita kata, saya nak jadi orang yang bekerja. Okey, itu perkara yang mulia ya. Bekerja cari rezeki ni perkara yang mulia. Kita habiskan masa kita dengan bekerja. Okey, kita habiskan masa kita dengan beramal ibadah.
dalam masa 24 jam tu. Kita habiskan masa kita dengan baca Al-Quran contohnya. Kita habiskan masa kita dengan menuntut ilmu. Kita habiskan masa kita dengan usaha yang sungguh-sungguh dalam pekerjaan. Amanah dengan pekerjaan kita. Semua ini. Semua ini akan buat kita sibuk dengan hal-hal yang baik sehingga tidak ada masa untuk kita melakukan perbuatan yang tidak baik. Jadi sebab tu tadi dikata memikirkan kewajipan dan tugasnya terhadap waktu iaitu mencatat seluruh aktiviti dan menyesuaikan waktunya. Orang bijaksana adalah anak dari waktu. Apa makna anak dari waktu? Okay, jika dia menyia-nyiakan waktu, nescaya hilanglah seluruh kemaslahatannya. Sebab seluruh kemaslahatan terlahir dari waktu yang tidak akan pernah dijumpai lagi jika telah disia-siakan. Masa itu emas, kita kata. Kan? Masa itu emas. Bila dia dah berlalu, berlalulah ia. Tidak ada kata nak kembali lagi pada waktu itu. Jadi selama kita hidup, hidup ni adalah masa ya. Okey, hayat kita, usia kita ini semua berkaitan dengan masa. Selama kita ada masa, selama kita ini hidup, apa yang kita plan untuk buat dengan hidup kita ini? Dengan masa, dengan usia kita. Maka perlulah untuk kita isikan ia dengan hal-hal yang mendatangkan kemaslahatan bagi kita dunia dan akhirat. Jangan fikirkan tentang kemaslahatan dunia sahaja, tetapi perlu kita fikirkan tentang kemaslahatan akhirat. Kerana begini, tentang usia, tentang masa, semuanya akan diminta untuk dipertanggungjawabkan. Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih, Nabi kata apa? La tazul qadama abdin yaumal qiyamah. Dua kaki anak Adam ini di hari kiamat kelak, ia tidak akan berganjak. Kaki kita ni muslimah, di hari kiamat kelak, ia tidak akan berganjak. Sehingga, maksudnya kita ni tidak akan pergi kepada fasa yang berikutnya. Di akhirat kelak, kita ada banyak fasa ya. Akhirat ni adalah, kita kata situasi yang sangat menakutkan, yang sangat dahsyat. Jadi kalau boleh daripada satu fasa ke satu fasa, kita nak cepat-cepat settle. Tetapi Nabi kata apa? Kaki kedua anak Adam, dia tidak akan berganjak di akhirat kelak sehingga ditanya kepadanya tentang umurnya. Ana umrihi fima afnah. Tentang umurnya, dia buat apa dengan umur dia? Apa yang dia habiskan dengan usia dia tu? Okey, ada tak kita ni, kita ambil begini ya muslimah, usia kita mungkin sekarang 40 tahun. Baik, sepanjang 40 tahun tu apa kita buat? Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala hentikan usia kita di usia 40 tahun. Di akhirat kelak Allah akan tanya, okey, kamu hidup 40 tahun, bagaimana kamu habiskan? Allah akan hitung setiap saat, setiap masa, setiap detik. Apa yang kita buat dengan usia kita? Jika baik, maka baiklah. Jika tidak, kalau dengan usia ni kan, kita tahu ingat yang kita retinya nak enjoy, nak joget-joget, nak joget sana, joget sini kan. Tak nak beramal ibadah, nak lalai, nak nak tengok TV je hidup kita. Kita habiskan masa kita dengan perkara-perkara yang sedemikian, yang lalai, yang tidak memberikan manfaat. Soalan itu, yang pertama tu tadi kan, akan mendatangkan kebinasaan pada diri kita. Sebab tu Nabi ingatkan kepada kita awal-awal lagi. Usia perlu diperuntukkan dengan perkara yang mendatangkan manfaat supaya kita selamat di akhirat. Kedua, Nabi kata di sini, wa an ilmihi fi ma fa'al, dan tentang ilmunya, apa yang dia buat dengan ilmu dia. Kita dalam hidup ni kita ada banyak ilmu. Ilmu yang baik ya, okey, ilmu yang jahat tu tinggalkan. Sebab ilmu ni ada yang baik, ada yang jahat. Ilmu yang jahat tu tinggalkan. Sekarang ini, ilmu yang baik yang kita miliki, kita buat apa dengan ilmu itu? Allah akan tanya. Adakah kita beramal dengan ilmu yang kita miliki? Adakah kita menyumbang kembali dengan ilmu yang kita miliki? Apa yang kita buat dengan ilmu itu? Adakah ia menjadikan kita seorang muslimah yang baik dengan ilmu-ilmu yang baik itu? Semua ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Maknanya semakin banyak kita belajar, semakin jadi baiklah kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah. Semakin banyak kita memiliki ilmu, semakin tinggilah rasa nak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pentingnya ilmu ya dalam kehidupan kita. Semakin kita jadi orang yang berilmu ni ada dua kan? Tadi saya sebut ilmu yang baik, ilmu yang tak baik. Bahkan ilmu yang baik ini dia pun ada dua kategori, ilmu yang berkaitan dengan ukhrawi dan duniawi. Namun saya tak kata ilmu yang berkaitan dengan duniawi ini tak mendatangkan apa-apa manfaat langsung bagi diri seseorang. Kalau contoh kita belajar nursing contoh kan, ilmu tu baik. Kita buat apa dengan ilmu tu? Okey. Adakah kita beramal dengan ilmu tersebut untuk kebaikan ataupun keburukan? Contoh apa lagi? Kita jadi kita belajar berkaitan dengan technician lah contoh. Ataupun IT berkaitan dengan software apa-apa kan. Kita buat apa dengan ilmu tu? Adakah kita buat perkara maksiat dengan ilmu tersebut? Kan? Ataupun kita buat perkara-perkara yang nak menipu orang lain dengan ilmu-ilmu yang kita miliki ini? Itu maksud saya. Maka semuanya akan diminta untuk dipertanggungjawabkan. Apa yang anda buat dengan ilmu yang anda ada? Untuk mengumpul pahala ataupun mengumpul dosa. Baik, seterusnya. Nabi kata, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dan tentang hartanya. Dari mana dia dapat dan ke mana dia belanjakan. Tentang harta kita. Kita dapat harta itu daripada mana, Allah akan tanya. Dan Allah juga akan tanya ke mana kita belanjakan harta kita. Okey, daripada mana dapat dan ke mana kita habiskan, kita belanjakan. Yang terakhir Nabi sebutkan di sini wa an jismihi fi ma abla, dan tentang tubuh badannya. Apa yang dia buat dengan tubuh badannya? Tentang diri kita ini. Okey, kalau kita sebagai seorang muslimah, adakah kita menjadi seorang muslimah yang menutup aurat kita? Itu yang diperintahkan untuk tubuh badan kita ini. Kita jadi seorang muslimah, kita ni jadi seorang muslimah yang membahayakan tubuh badan kita ataupun apa yang kita buat. Kita makan apa? Contoh kan, ni semua berkaitan dengan tubuh badan kita. Okey, apa yang kita buat dengan jari kita, jari jemari kita ni, berkaitan dengan tubuh badan. Apa ada tak kita toreh-toreh apa-apa dekat badan kita ni, apa kita buat. Ni semua ya. Kena ingat ya. Apa kita pakai dekat kuku. Banyaklah benda. Okey, banyak yang boleh kita discuss sebenarnya tentang tubuh badan itu tadi. Tapi yang penting, kita sebagai seorang muslimah kita tahu tubuh badan ini ialah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, berkaitan dengan kesihatan, kecantikan, okey, tenaga tu semua ia adalah berkaitan dengan tubuh badan tadi kan ialah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita buat pada tubuh badan kita? Allah akan tanya. Semua perkara tadi kalau ia tak settle, selagi itu kita tak akan pergi kepada fasa yang berikutnya di akhirat. Jadi sekarang tentang waktu kita. Kita perlu peruntukkan ia dengan hal-hal yang bermanfaat. Sehingga kaki kita di akhirat kelak akan dapat maju ke hadapan dengan pantas, dengan mudah dan dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita pada pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan motivasi diri yang tinggi untuk terus beramal dengan setiap apa yang telah kita pelajari pada pagi ini. Yang penting berkaitan dengan bisikan jiwa kita tadi kan, bisikan hawa nafsu kita tadi, kita dapat kawal. Sehingga kita berada pada 4 keadaan bisikan nafsu yang telah kita bincangkan, yang akhirnya pemikiran kita akan fokus pada pemikiran yang paling mulia dan paling bermanfaat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Memikirkan tentang ayat-ayat Al-Quran untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita, memikirkan tentang ayat-ayat kauniyah itu tadi, kemudian memikirkan tentang kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, kita memikirkan tentang aib diri kita, lalu kita menjadi orang yang memikirkan tentang kewajipan dan tanggungjawab kita terhadap masa yang merupakan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Okey, itu sahaja pengajian kita pada pagi ini. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita dengan kesihatan dan kelapangan masa untuk kita bertemu di minggu hadapan. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.